Bang Batu, kalau berani bawa lah kami pergi muzium tu tak ada rat. Port Dickson. Okey, tak ada masalah. Okey geng, dah sampai dah kita dekat Museum Tentera Darat Port Dickson. Masuk jalan ni, mereka dah sediakan tempat register dan tempat ambil gambar. Tapi terpulang pada hampa nak ambil gambar ke, tak mau ambil gambar pun boleh. Lepas dah ambil gambar, tang sini mereka akan display gambar hampa. Siap dengan peta, ikut hampa nak keluar mana. Lain tujuanku, hati emas yang bercari. Waduh, lupa nak abang, masuk ni free tau, tak payah bayar. Wei, tapi lama pun dah hampa siap boleh masuk ni. Suara halus bagai dengar dan menghilang. Katanya pulang mau. Yang mana tak pernah tengok jet pejuang ataupun helikopter depan-depan, tang sini apa boleh tengok. Dia muzium ni bagus kalau orang nak bawa family, nak bawa kawan. Terutamanya budak-budak memang suka lah main sini. Pasal macam-macam ada, kereta kebai, helikopter, jet pejuang, semua ada lah. Dia bukan setakat pameran kenderaan ya. Galeri Panglima Tentera pun ada. Tadi luar dia panas, dalam ni dia sejuk kayak daikon. Jom kita masuk ke era Kesultanan Melaka. Bagusnya tang sini, hampa boleh tengok replika patung dengan kapal. Dia ingat separuh lah, ada lagi jalan. Jom kita masuk ke era British. Tang sini hampa boleh tengok senjata dan sejarah British kat Malaysia ni. Tang sini juga hampa boleh tengok Mat Saleh, Mat Pakoi, Datuk Bahaman. Jom kita ke era penubuhan askar Melayu. Tang sini pula hampa boleh tengok senjata dan juga sejarah askar Melayu. Haa, motor ni aku minat. Lawa betul. Jom kita ke era pra-kemerdekaan. Okey, jom kita masuk terowong komunis. Sebelum masuk, apa boleh tengok map dia dulu. Haa, masuk tang sini. Pop. Itu jalan keluar dia. Antara part yang paling best kat muzium ni, terowong ni eh. Dah bukan setakat tu je, hampa boleh tengok senjata dalam ni. Yang seronok lah terowong mereka ni, panjang lah tau. Seronok jalan. Keluar saja daripada terowong, hampa boleh nampak kapal terbang. Kira kalau hampa nak oot tang sini, memang sesuai. Bukan setakat tu lah, yang syoknya mereka ada pondok tu. Pondok ni dibuka buat saja. Pengunjung boleh main duduk sini. Aku dulu pernah terfikir tau nak buat macam ni. Tapi sampai sekarang tak buat. Kalau ada rezeki, aku buat. Hati emas bukannya mudah. Kalau tang sini hampa dah harga, jangan risau. Depa ada kedai. Dah settle, kita balik.